Assalamualaikum, salam sejahtera anda yang di luar sana yang masih mencari peluang pendapatan sampingan, nak cari duit lebih. Inilah masanya. Jom kita bersama-sama dengan kami Mr.K akan bongkarkan kepada anda rahsia bagaimana anda menjana pendapatan bersama dengan platform Shopee. Kita lihat apa kata mereka yang telah mengikuti workshop daripada Mr.K. Walaupun saya datang tanpa produk untuk saya jual di Shopee, tapi hari ini dengan serta eCommerce saya dah ada lebih kurang 700 produk untuk dan yang boleh dijual di Shopee. Memang best. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nuatika binti Nurani. So, hari ini saya nak share tentang kelas Shopee yang saya belajar hari ini. Sangat best dan sangat simple, gila-gila, dan you all kena join Kimon. Memang the best. Okay, so tak payah nak pening-pening kepala lagi nak edit produk ataupun nak fikir klik-klik apa, just join kita punya kelas Shopee dan join kita punya Kimon. Okay, itu saja. Terima kasih Coach Mr.K. Hello, saya Kaman sini. Saya adalah salah satu Kimon punya partner.